Terima kasih kepada mereka yang berikan cadangan untuk video kali ini. Pada mereka yang lain yang nak berikan cadangan, sangatlah dialu-alukan. Komen saja dekat bawah. Korang percaya tak kalau faktor katakan Lamborghini pernah menjadi milik Malaysia? Ha, nak cakap faktor kaki klaim lah tu. Sabar dulu, biar faktor terangkan. Kalau korang nak tahu, syarikat Lamborghini pernah mengalami kejatuhan bermula dari tahun 1973 disebabkan kemelesetan keuangan dunia dan krisis minyak. Pada masa itu, pengasas Lamborghini, Ferruccio Lamborghini, telah bertindak menjual syarikatnya dan sejak daripada itu, syarikat ini banyak kali bertukar tangan. Perkara ini berlanjutan sehinggalah pada tahun 1994 di mana Lamborghini telah dijual kepada syarikat Megatech yang dipegang oleh syarikat Malaysia Mycom Setco dan Indonesia V-Power Corporation. Namun apabila berlakunya reformasi Indonesia pada tahun 1998, syarikat Indonesia telah melepaskan kepentingannya di dalam Lamborghini kepada syarikat Malaysia. Namun syarikat Malaysia akhirnya terpaksa menjual Lamborghini kepada Audi pada tahun 1998 disebabkan krisis keuangan Asia yang melanda pada ketika itu. Menarikkan fakta tadi, memandangkan kita pun baru je menyambut hari kemerdekaan yang ke-65. Apa kata kita hidupkan enjin kereta dan mulakan konvoi merdeka bersama Faktau di dalam. Tengok sebelah. Ini main bila. Ni kenapa Ferrari? Ferrari, Ferrari kenapa tak? 10 jenama kereta yang kurang tak tahu pun dimiliki oleh rakyat Malaysia. Sebelum tu jangan lupa subscribe Faktau tau. Dan jangan lupa tekan loceng. 10. Bufori. Faktau yakin mesti ramai di antara korang dah tahu tentang jenama Rolls-Royce yang sangat terkenal dengan pengeluaran kereta mewah dengan reka bentuk klasik kan. Namun macam mana kalau Faktau katakan yang di Malaysia juga terdapat satu syarikat yang mengeluarkan kereta mewah klasik seolah Rolls-Royce? Bufori merupakan jenama kereta buatan tangan atau handmade yang diilhamkan oleh Coupe America tahun 1930-an. Syarikat ini dimiliki oleh 3 beradik yang berasal daripada Lebanon dan menetap di Australia, iaitu Anthony, George dan Gary Corey. Kan dari Australia, kenapa Faktau cakap dari Malaysia pula? Ha, ini kerana pada tahun 1988, kesemua operasi pembuatan dan jualan yang dijalankan di Australia telah dipindahkan sepenuhnya ke Malaysia atas nama Bufori Motor M9 Berhad yang terletak di Kepong, Kuala Lumpur. Kalau korang nak tahu, Bufori membawa maksud B Beautiful, U Unique, F Fantastic, O Original, R Romantic dan I Irresistible sesuai dengan kecantikan dan keunikan kereta ini yang diperbuat daripada carbon fiber dan Kevlar buatan tangan dengan harga bermula serendah RM1.4 juta. Fuh, harga dia je boleh beli Myvi facelift 2022 1.3G auto lebih kurang 30 biji. 9. Proton. Ha, yang ini mesti korang semua kenal kan? Punyalah terkenal Proton ini sehingga kan banyak kereta yang dihasilkannya terkenal bukan sahaja di Malaysia malah di luar negara. Siapa sangka jenama National Malaysia ini pada awalnya ditubuhkan sebagai pengeluar produk Mitsubishi Motors MMC mula mengeluarkan kereta sehingga mengangkat Malaysia sebagai negara ke-11 di dunia yang mempunyai keupayaan untuk menghasilkan kereta sendiri. Di dalam industri penghasilan automotif, penggunaan reka bentuk kereta jenama lain adalah sesuatu perkara yang biasa dan normal kerana ini boleh mengurangkan kos pengeluaran dari segi pembuatan acuan ataupun mold. Sebagai contoh, Proton Wira yang diperkenalkan pada tahun 1993 ini berkongsi dan diubah suai dari platform CB2A, CB4A, CD9A dengan Mitsubishi Lancer. Kini pasaran Proton telah pun terkenal di lebih daripada 15 buah negara dengan pasaran ekspor terbesarnya di United Kingdom. 8. Inokom. Bila korang nampak jenama ini, mesti korang terbayangkan lori kan? Ini kerana jenama ini sangat terkenal dengan penghasilan lori
Tapi jangan terkejut, banyak jenama-jenama kereta di Malaysia yang selama ini kita sangkakan jenama dari luar negara sebenarnya adalah jenama Innocom. Ha. Contohnya macam kereta Innocom i10, Innocom Santa FE, Innocom Atos Prima, Innocom Gets dan juga Innocom Matrix. Tapi ramai yang menyangkakan jenama kereta ini adalah daripada Hyundai. Padahal dah terang-terang dekat logo tu letak logo Innocom. Anak syarikat Sam Darby Motors yang berpangkalan di Kulim Kedah ini merupakan sebuah syarikat pemasangan kontrak berlesen untuk kenderaan Hyundai, BMW dan Mazda di Malaysia. Pelancaran produk pertamanya adalah Innocom Permas yang dilancarkan pada tahun 1998 yang mengambil reka bentuk berasaskan Renault Traffic generasi pertama. Manakala produk keduanya pula adalah Innocom Lorimas yang diambil reka bentuknya berasaskan Hyundai Porter. 7. NASA. Kalau korang nak tahu, syarikat NASA merupakan satu-satunya syarikat kereta di dalam list video kali ini yang terlibat dalam pelbagai jenis perniagaan daripada automobil, permotoran, perhotelan sehinggalah kepada pendidikan. NASA merupakan sebuah syarikat konglomerat atau multi-industries yang ditubuhkan pada tahun 1975 oleh Allahyarham Tan Sri SM Nasimuddin di bawah nama kumpulan syarikat NASA. Sama seperti syarikat kereta yang lain, NASA juga banyak menghasilkan kereta yang dijenamakan semula dan diubah suai daripada jenama luar negara. Contohnya seperti Kia Carnival sebagai Nazaria, Kia Carens sebagai NASA Citra dan Kia Picanto sebagai NASA Surya untuk pasaran Malaysia. Malah NASA juga pada tahun 2006 pernah mengeluarkan kereta NASA Sutra yang berasaskan reka bentuk Hafiz Lobo dan NASA 206 Bestari yang berasaskan daripada reka bentuk Peugeot 206. Punyalah besar syarikat NASA ini sehinggakan mereka memegang franchise untuk jenama-jenama yang besar. Dikatakan kini syarikat milik keluarga ini mempunyai aset semasa bernilai RM1.3 bilion. 6. Perodua. Pernah tak korang terfikir dari mana sebenarnya nama Proton dan Perodua terhasil? Ha, kalau korang nak tahu, nama Proton diambil sebenar nama Perusahaan Automobil Nasional Sdn Bhd, manakala Perodua pula diambil daripada singkatan Perusahaan Automobil Kedua Sdn Bhd. Sesuai dengan namanya, Perodua merupakan syarikat pengeluar kereta nasional kedua selepas Proton. Syarikat yang ditubuhkan pada tahun 1993 yang terletak di Serendah Selangor ini merupakan syarikat yang dimiliki oleh UMW Corporation Sdn Bhd, iaitu antara syarikat perindustrian terbesar di Malaysia. Perodua banyak menggunakan reka bentuk daripada Daihatsu dalam penghasilan keretanya. Ini kerana Daihatsu mempunyai pegangan sebanyak 20% dalam Perodua ketika pelancarannya. Ha, sebab itulah kalau korang tengok, kereta pertama Perodua iaitu kereta Kancil diambil reka bentuknya daripada Daihatsu Mira. 5. Caterham. Caterham merupakan sebuah syarikat pengeluar kereta trek lumba yang ditubuhkan di Caterham, England pada tahun 1973. Namun pada tahun 2011, tim Lotus yang diketuai oleh Tony Fernandez besar merahkan perniagaannya, iaitu Datuk Kamarudin Meranon dan SM Nasaruddin, CEO NASA, telah menggemparkan media di Malaysia apabila telah berjaya membeli dan mengambil alih Caterham Group. Lotus kemudian telah dinamakan semula sebagai Caterham F1 berikutan pembelian tersebut, di mana banyak pertandingan perlumbaan kereta F1 di dunia telah disertai syarikat ini. Namun apa yang menyedihkan, pada tahun 2021, Tony Fernandez sekali lagi mengejutkan media Malaysia apabila mengumumkan telah menjual Caterham kepada VT Holdings, iaitu sebuah syarikat automotif yang berpangkalan di Jepun. Walaupun syarikat ini kini tidak lagi dimiliki oleh Malaysia, namun faktor masukan juga kerana impaknya di dalam dunia pemotoran dan automotif Malaysia. Let's go for a ride. 4. Isna Vernia. Korang mesti tahu jenama-jenama besar yang banyak menghasilkan supercar-supercar terkenal seperti Ferrari, Lamborghini, Koenigsegg, Aston Martin, McLaren, Pagani, Bugatti dan banyak lagi. Tapi korang tahu tak,
Suatu ketika dahulu, Malaysia juga pernah hampir mengeluarkan supercar sendiri. Ha, terkejut kan? Pada tahun 2005, hasil daripada lakaran seorang anak tempatan bernama Ismail Naziadin, sebuah prototip supercar pertama Malaysia yang diberi nama Isna Vernia telah berjaya dihasilkan di bawah Isna Sport Senia Berhad. Isna Sport juga pada masa itu merancang untuk mempamerkan kereta ini di Geneva Motor Show 2006 dan mahu mengambil bahagian dalam perlumbaan Le Mans 24 Hours Endurance. Le Mans. Le Mans. Le Mans. Dan mahu mengambil bahagian dalam perlumbaan Le Mans 24 Hours Endurance. Walaupun masih di dalam fasa prototipe, kereta yang hanya akan dibina sebanyak 150 unit ini telah pun mendapat tempahan sebanyak 20 unit. Namun apa yang menyedihkan, Ismail Naziadin yang bertanggungjawab dalam mengetuai projek ini bagaimanapun telah meninggal dunia sebelum sempat projek itu dijalankan. Perkara ini telah mengakibatkan projek ini juga tertangguh begitu sahaja. 3. TD Cars. Sama juga seperti Bufori, TD Cars merupakan sebuah syarikat yang menghasilkan kereta-kereta klasik yang pernah wujud di Malaysia di bawah nama TD Cars Malaysia PTE Limited. Kebanyakan kereta-kereta yang dihasilkan syarikat ini adalah dari jenis roadster, iaitu tidak berbumbung dan mempunyai dua tempat duduk. Dan antara kereta yang paling terkenal pernah dihasilkan syarikat ini adalah TD2000. Sebenarnya reka bentuk TD2000 dilahirkan pada tahun 1986 di Australia, hasil daripada idea Ross Marshall, iaitu seorang usahawan dan peniaga kereta di Sydney. Dipendekkan cerita, projek ini telah gagal disebabkan Marshall menghadapi masalah kewangan menyebabkan projek ini tergendala. Sehinggalah pada tahun 1998, beberapa orang ahli perniagaan dari Malaysia telah bertindak membeli hak intelek untuk TD2000 dan kereta ini mula dibina di sebuah kilang yang terletak di Glen Mary, Selangor. Namun kereta ini tidak mendapat sambutan kerana citarasa rakyat Malaysia yang tidak menggemari bentuk kereta klasik dan rekaan bumbungnya yang boleh berlipat dikatakan tidak sesuai dengan cuaca di Malaysia. Yelah, kalau balik-balik hujan je, penat juga nak buka tutup bumbung. Pasaran kereta ini lebih tertumpu kepada luar negara seperti di United Kingdom, Jepun, Singapura, Thailand, Taiwan, New Zealand dan Australia. Namun sehingga kini, tiada sebarang berita mengenai syarikat ini dan kereta TD2000 terus menjadi peninggalan sejarah Malaysia. 2. Poem. Percaya tak korang kalau fakta katakan, sebelum wujudnya syarikat kereta Tesla pada tahun 2003, Malaysia juga telah cuba membangunkan perusahaan kenderaan elektrik. Ha, Perusahaan Otomobil Elektrik Malaysia Senda Berhad atau POWM merupakan sebuah syarikat hasil kerjasama antara Tenaga Nasional dan Fraser Nash Research yang ditubuhkan pada tahun 1996, di mana syarikat ini bertujuan membina kereta elektrik bersaiz kecil. Kereta pertama yang pernah dikeluarkan oleh POWM adalah Elex Suria yang juga merupakan kereta elektrik pertama Malaysia pada Disember 1997. Menjelang tahun 2000, dilaporkan POWM telah menjual lebih 3,000 kenderaan elektrik di dalam dan luar negara. Malah kereta ini juga telah digunakan sebagai pengangkutan rasmi semasa Sukan Commonwealth 1998 dan Sukan Olimpik musim panas tahun 2000. Walaupun penjualan kereta ini agak memberangsangkan atas sebab-sebab yang tidak jelas, POWM mula jatuh dan dilupakan menjelang pertengahan tahun 2000. 1. EV Innovation. Ini juga merupakan salah satu syarikat Malaysia yang diwujudkan dalam usaha mempelopori dan membangunkan industri penghasilan kereta elektrik setelah projek POWM. Syarikat ini mula diasaskan pada tahun 2019 dengan projek pertamanya, iaitu Mica, dengan kerjasama Institut Automotif, Robotik dan IoT MARI, di mana Mica membuat penampilan pertamanya di Pameran Sains Kejuruteraan Kuala Lumpur pada November 2019. Apa yang lebih menarik, projek ini bukanlah dibina semula berdasarkan blueprint kereta elektrik sedia ada, tetapi 100% dibina, direka, diselidik dan dibangunkan
oleh jurutera Malaysia sendiri. Bagaimanapun dilaporkan projek ini tergendala sementara disebabkan pandemik yang melanda dunia. Bangga betul rasanya kan? Mungkinkah suatu hari nanti Malaysia juga mampu menghasilkan kereta elektrik sendiri setanding Tesla? Itu sajalah untuk video kali ini. Ada lagi ke jenama kereta Malaysia yang fakta terlepas pandang? Boleh komen di bawah. Jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum, bye semua.